wa khatamin nabiyyin, dan dialah Sayyidina Rasul inilah ya pengakhir segala nabi. Dan zaman ini tuan-tuan, Masya Allah, fitnah berlaku. Orang mengaku jadi nabi, jadi nabi, jadi nabi, jadi nabi. Zaman ini. Dan yang kita pelik tuan-tuan, orang-orang yang mempunyai ilmu, terpelajar, mengikut mereka yang mengaku nabi akhir zaman. Yang ini yang kita takut. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat dulu Rasul Melayu. Rasul Melayu di Paya Jaras dulu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ingatlah. Yang ikut Rasul Melayu ni tuan-tuan bukan orang yang free hair, yang tudung labuh tuan-tuan. Yang mempertahankan Rasul Melayu ni, yang mengiyakan Rasul Melayu ni tuan-tuan, orang yang pakai kupiah. Itu yang saya katakan tentang jika Allah Subhanahu wa taala ingin terbalikkan hati kita, tuan-tuan, bukan hak kita tetapi hak Allah. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Benar tak kita ini mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala? Dalam kuliah-kuliah saya sebelum ini tuan-tuan, kitab ni sama saya mengajar di Seremban. Dan tempat dia pun sama juga. Saya bagi tahu kepada sahabat-sahabat, tuan-tuan, saya cakap apa? Kita marah orang meletakkan Allah ini bertempat. Memang patut marah pun. Sebab tak betul. Jika kita letakkan Allah ini bertempat, tak betul. Memang tak betul. Tak benar. Mustahil. Orang bercakap, tuan-tuan, golongan-golongan ini bercakap dan kita tentang. Salah, salah dan salah. Kita tak cakap tapi kita buat. Mana kita buat? Kenapa waktu di tanah haram kita takut, tuan-tuan? Balik kita di bumi kita, kita tak ada rasa takut. Kita nak kata orang tak takut. Kita nak buat itu tak takut. Kenapa di tanah haram kita takut? Kita kata apa? Ramai orang kata kalau sini jadi, dia kata. Kalau dia yang burung tak jadi mana, dia kata. Jadi iradah dan kudrah Allah bertempat tak, tuan-tuan? Kuasa Allah, kita meletakkan Allah itu bertempat. Kita meletakkan kudrah Allah itu lemah, ta'addud, berbilang-bilang. Di Ardul Haramain ni, kudrah Allah memberi bekas. Di luar tanah halal, kudrah Allah kurang memberi bekas. Ketika kita mati, tuan-tuan, agak-agak mati dalam iman ataupun mati dalam musyrik. Yang ni, la ilaha illallah, nafi dan isbat. Zaman Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi buang semua patung-patung yang berada di keliling Kaabah. Supaya apa? Supaya Baitullah ini bersih. Maka ta'abud kita bersih, tuan-tuan. Sebagai satu perkara ilmu yang perlu kita ambil. Supaya tidak ada syubhah di dalam ubudiyah kita. Bersih Baitullah. La ma'buda bihaqqin illallah. Bersih, Nabi bersihkan berhala-berhala ni. Supaya ubudiyah kita terus. Bersihkan dulu berhala-berhala yang ada dalam hati kita. Yang kita meletakkan, kalau tak ada benda ni susah kita. Kan kita selalu cakap kalau tak ada duit susah. Tak pernah kita cakap kalau tak ada Allah susah. Lepas itu ketika kita merasakan selain Allah ini hilang, kita akan jadi sakit. Ketika Allah ini hilang dalam diri kita, dalam hati kita, kita tak pernah rasa sakit dan tak pernah rasa risau. Baik. Macam mana, tuan-tuan? Terlepas projek 1 juta, terlepas semayang duha. Macam mana, tuan-tuan? Kita nak deal projek ni, tuan-tuan, 1 juta. Lepas waktu.
Oh, rasa masuk hospital kita tuan-tuan. Terlepas semayang duha, kita tak rasa apa pun. Tak apa, esok ada lagi. Boleh tak tuan-tuan, kita terlepas projek 1 juta, kita kata tak apa, nanti ada projek lain. Boleh tak? Tuan-tuan, agak-agak kita adil tak dengan Allah? Adil tak dengan yang memberi nikmat ini? Agak-agak kita ni, benar tak perkataan kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar? Ataupun hal keadaan kita sedang menipu Allah, yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kita tak boleh bohong Allah, tuan-tuan. Saya tak boleh bohong Allah. Tuan-tuan tak boleh bohong Allah. Kerana Allah ini bersifat dengan ilmu. Dan pengetahuan Allah tidak ada batas. Dan dia tahu zahir kita dan dia tahu batin kita. Dan setiap apa yang kita buat dan terdetik dalam hati kita, dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu